Saya amat yakin bahawa perundangan dan pelaksanaan perundangan telah diteliti dan diperincikan. Saya telah diaibkan, saya telah dimalukan, malah saya telah ditelanjangkan dengan pelbagai anggapan, dan saya telah dihukum terlebih dahulu oleh the court of public opinion. Tetapi alhamdulillah, hari Jumaat penghulu segala hari pada hari ini menyaksikan segala-galanya bahawa perundangan telah ditegakkan demi kebenaran, dan saya sekali lagi bersyukur.